Okay, hello my friend. Ini kita nak main gacha box. Tapi aku nak delete weapon dulu. Macam biasa, inventory aku full. Aku nak delete weapon yang aku tak guna langsung. Kita delete weapon lah, yang BP benda kan, yang aku tak pernah guna, yang aku tak akan guna. Weapon apa? Gold star. Sort of tu boleh lagi kan. Omega pun boleh gitu. Cyclone, pistol lah, pistol lah. Rip bomb. Tak boleh tu. Yang grenade ni pun apa aku dah lipek lah. Yang besar. So boleh redeem dah kupon ni. Reading kupon tapi tadi inventory je. Buka ni. Buka apa? Aku tak tahu. Silencer. Elik lah. Okay, boleh spin lah. Macam biasa kita spin bounty dulu. Tolong alap untuk bulan ni, bulan November ke Disember. Weapon baru ni, weapon apa ya? Untuk gacha box maple. Kita spinin dia dulu, bounty dulu. Semua weapon haram ni. Emat ni bila dah. Okay, yang korang tunggu complete box, dapat MDR, maple, Scar Blackers Grey, Scar Omega kan. Scar Omega kalau pun tak nampak tu. SK-406 Blackers. Uish, banyak ni weapon kan. Tolong, 3 kupon takkan 1 pun tak lock kan. Takkan 4 star kot. Tolong GM. Okay, 5 star. Okay, tolong, tolong tekan like. Takkan buka. Okay, tolong, tolong, tolong luck 365 kan. SK ni not bad, not bad, not bad, not bad, not bad. SK ni aku ada. Okay, kita tambah eh. Tolong, lagi. Okay, wish, bulan ni 30 day pun. Okay, 30 day. Maple. HK part tu dah Blacker Skrip baik. Aku luck. Okay, last bulan ni aku luck. Boleh kan, not bad kan. Jangan jadi kan. Last 5 star. 4 star dah. Okay lah, 2 kali tu okay lah. Dapat berapa? 7 dengan 3, 10 hari 5 star. Dari bomb 7 hari eh. Boleh lah, not bad. Ibu aku dah 10 hari. Okay, not bad. Nanti aku nak main weapon. Maple mana? DSR ni dengan maple. Kita tunggu lah. Tapi kita nak try nanti lah. Okay, thank you for watching. See you and I see you. Bye my friend. Bulan ni aku luck. Okay, thank you. Peace. Mekom salam. Jangan lupa tekan like. Kita jumpa di patch note depan. Bulan Christmas, bulan Disember, bulan Christmas. Nanti ada snowman dengan apa benda kan. Kita tengok lah yang update baru ke. Bye.